Itu dia ketibaan di Holiday CDE 5511 guys. Wah, ini macam kita kenal lah nombor plate ni, CDE 5511. Akhirnya berkhidmat sebagai persiaran guys. Tak apa, jangan lagi kita tengok. Assalamualaikum, selamat pagi-pagi, selamat petang, selamat malam. Apa khabar guys? Hari ni 15 Julai 2023 kita jumpa sebuah bas lagi. Bukan sebuah lah, banyak sebenarnya. Tengok tu, tengok tu, ada banyak. Tapi kita nak review review ringkas untuk CDE 5511 guys. Itu dia, dimiliki oleh T Holidays. T Holidays CDE 5511. Jom kita cuba untuk dapatkan full view untuk T Holidays. Itu dia, yang pastinya berbodikan isapan yang dikeluarkan oleh SKS Bus guys. So jom kita pusing keliling bus T Holidays guys. So bus ni sebanyak membawa 44 penumpang. Bus berwarna biru dengan logo di belakang seakan-akan geng, orang kata geng apa ya? Geng Bangkah eh. Kalau tak silap lah, sekali kita pandang, saya pun tak pasti ya, dah agak dah. Bas ni sebenarnya dicat oleh Atan Raksasa Tua. Itu dia, sebab ada stiker kat sini ya, Interchange First Fiber Work. Orang kata ayat hangat lah, ayat hangat. Saya pun tak pasti, saya dengar-dengar cerita je. Saya pun dah lama dah tak sampai ke sana. So bas ni bernadikan Scania, kalau tak silap saya 380 ke 360, rasa 380. Tak apa, sekejap lagi kita tengok semula, kita rujuk semula, takut tersilap nanti kena kecam. Okey, ini dia, sini dia T Holidays. Tadi kita review daripada celah-celah bas kan. So ni bas, ada sebuah bas dah pergi mana pergi makan rasanya. So inilah coraknya, kita tarik daripada depan sampai ke belakang. So kalau tengok corak dia boleh kenal kan, corak siapa ni? Tentunya corak by Atan Scania. Macam tu. Dia T Holiday. Okay, so ini dia bahagian belakang untuk T Holiday. So siapa yang nak menggunakan perkhidmatan T Holiday boleh hubungi nombor telefon yang tertera guys, 019-934-2764, 019-983-2963. Itu dia. So terima kasih, terima kasih kepada semua yang sentiasa support dengan Sports Malaysia. Semoga kita berjumpa lagi di review bas yang akan datang. Assalamualaikum.